pihak lawan tertawakan kemampuan. Mentaliti perlu kuat, kualiti kan jadi hebat. Jangan kau patah semangat, dan jangan sekali mengalah sebelum kau mulakan langkah. Kejayaan itu bermula dengan bismillah. Pastikan mereka kata kau tak mampu, kecapi semua itu. Karena hanya kau yang tahu apa yang dirimu mahu. Teruskan semua itu, dan jangan sekali mengalah sebelum kau mulakan langkah. Kejayaan dah nak habis dah kan? Ini dah hujung-hujung. So sinilah kita orang buat filem. Nampak dekat dalam gambar sekejap kan, nampak tak, nampak handsome, sejuk sebenarnya hakikatnya. Okey, kali ni ini filem ke apa ni? Okey, saya saya filem yang kedua lah untuk tahun ni. Belum lagi jadi special ha, semua cameo. Okay, nanti kan kita punya tahun depan. Insya-Allah. Orang kena banyak-banyak doa supaya filem TV ni jadi big. Ha. Nanti jadi. Finishing. Finishing mesti bomb. Okay. Mesti bomb. Bomb. Okay, Syuib. Setelah beberapa hari bersama Syuib. Yeah. Mister Rap. Okay. Mantap. 2.50. This is very rare. Gapo dia. Ambil kau, aku bagi yang paling besar kat sini. Bila dua legend bertemu. Ali. Karibnya dia punya silat dia. Ha, kau kena tengok nanti. Dia banyak kejutan dalam cerita Rempit 2 ni. Kita tak boleh beritahu dia siapa dalam cerita ni. Berapa dah? Oh, dah tak PNC dah. Okey, so kita ada pelakon baru. Ha, bintang yang tengah digilat oleh Farid. Ha, untuk filem Rempit 2. Dia real babe. Dia bukannya pelakon yang bawa motor, tapi dia memang rider yang jadi pelakon. So okay, lepas ni Airin boleh. Betul kan Airin? Ha, lepas ni Airin boleh join kita pula test motor. Tapi jangan bagi jatuh macam dia. Boleh tak?
Dia sebab dia pun gambar je, ah, motor je kan. Kita nak tahu siapa yang jatuh. Kita kan bermain semua motor. Thank you, good luck for your future. Sudi-sudi lah. Alright. Alright. 1, 2, 3. Okay, Vic, ni kita berdua je kat set. Udin dengan Wan mana? Udin dia akan jadi baby, saya rasa. Oh, dia akan jadi baby. Oh, Ang pula. Oh, habis track day kan tadi ni. Putih sliding. Kita pun on the way balik daripada track day. Cerah lu. Sampai sini, kita tengok lu apa yang ada. Nampak macam nak jatuh orang motor je. Jom tengok. Okay bang, apa agenda hari ni bang? Ha? Hari ni kita akan buat scene Madi terjatuh. Slide. Jatuh bang? Bukan bang buat? Kan. Bipos lagi power. Bipos belanja. Bipos belanja hari ni. Hari ni Bipos belanja. Jarang nampak tau Bipos belanja. Ah tu. Sitting on my own, singing alone. Boleh ke ni? Hey, this is my first time, this is my third time. Hey. Hey, kau nak belanja tu apa ni? Kaki tu ha, betul. Ni, apa? Kau jangan macam-macam. Kau cakap tak kenal kau. Kau nak kita hukum dia. What's up? Suddenly I see you on set. Suddenly. Ini last day. Last day? Esok kita boleh tidur lah. Okay. Eh, tak nak sambung marah bayu. Marah bayu ke? Anak dia jatuh dulu lah. Anak dia jatuh. Siap, Mamat. Okay. Happy city, happy city, yeah.